pencapaian ekonomi dengan pertumbuhan keluaran dalam negara kasar sebanyak 8.9% bagi suku kedua tahun ini. Pencapaian yang direkodkan ini merupakan yang terbaik di Asia Tenggara. Antara perkara yang perlu anda tahu ketika hari mengundi. Pakaian untuk hadir ketika hari mengundi adalah mengikut keselesaan sendiri. Manakala pakaian yang dilarang ketika datang untuk mengundi ialah pakaian yang tertera calon yang bertanding. Dilarang juga memakai pakaian yang ada logo parti-parti politik. Selain itu, bagi memastikan kelancaran di pusat mengundi, ada saluran khas yang disediakan terutamanya untuk warga emas, wanita mengandung serta orang kurang upaya. Bagi pengundi biasa, semak saluran yang diberikan dan beratur dengan tertib. Hot FM. Pesanan khas ini untuk semua keluarga Malaysia. Semangat keluarga Malaysia teguh bersama itu harus disemarakkan.